Sekarang kita akan tengok apa efek, apa kesan apabila input kita ialah AC, alternate current, kepada diode kita. Okay, rectifier circuit. Okay, rectifier circuit ni ialah satu litar yang kita gunakan untuk menukar, kita convert AC to DC. Okay, ada tiga jenis rectifier yang basic, yang asas, iaitu half wave rectifier, center tap full wave rectifier, and the last one is full wave bridge rectifier. Okay. Untuk AC input, seperti yang awak tahu, okay, yang kita tahu AC input biasanya dalam bentuk sine wave. Okay, sine wave ni dia ada positif and negatif, kan? So, awak dah belajar kan? Dia ada positif dan negatif cycle. This is a full cycle of AC input. Okay, apabila input voltage goes positive, bila input voltage berada pada positif, positif side yang atas ni, yang atas ni, okay, the diode is forward bias. So, dari sini, dia akan forward bias. So, bila dia forward bias, so dia akan Vin, dia akan ada output pada saya, akan ada output, ada voltage, ada voltan pada output ni. So if input voltage goes negative during the second cycle, negative ni, yang ni, so dia akan berpusing di sini, kan? Okay, the diode is reverse bias. Bila dia reverse bias, arus yang mengalir ialah 0 ampere. So that's why bila dia positive cycle, output dia yang akan terhasil yang ni lah, sine wave ni. Apabila negative cycle yang bawah ni, T, daripada T1 hingga T2, so T1 output dia ialah 0, which is flat line yang ni. Okay. During the positive alternation of 60 Hz input voltage, okay, the output voltage look like the positive half. Okay, dia akan sama in the input. The current path is through ground back to the source. So, dia akan cycle this circuit. While during the negative alternation, which is this is negative alternation, the input voltage, okay, the current is 0. So, the input voltage, the output voltage is 0. Sebab sini dia dah cut off. Dia jadi open switch. Okay, the average value of the half-wave rectified output voltage, which is this one, average there, is approximately 31.8% of VP. Ni VP kita. So output kita is about, average output ialah 31.8% of VP. Di mana VP out, kira tu VP out over pi. Kenapa pi? Sebab full cycle ialah 2 pi, tapi since satu je yang ada value, satu lagi tak ada value, satu half lagi tak ada value, that's why dia bahagi 2 akan jadi pi. So, 40.318 VP out. VP out ni kita.
Okay, the peak inverse voltage, which is voltage and the diode must be capable of withstanding this amount of repetitive reverse voltage. Okay, untuk diode ni, dia juga bergantung kepada condition diode, iaitu barrier potential, bergantung pada diode yang digunakan. Sama ada diode itu ialah silicon base ataupun germanium base. Kalau silicon base, kita kena tolak VP out, kita ialah VP out is equal VP in, tolak dengan barrier potential. Kalau silicon 0.7, kalau germanium ialah 0.3. Okay, ini tunjukkan ya. During the positive half cycle, this one, positive half cycle, the input voltage must overcome the barrier potential. So, dia kena, dia mesti melebihi daripada barrier potential ni before the diode becomes forward bias. So, dia kena lebih besar daripada 0.7 untuk menjadikan diode ini ialah akan jadi satu lita, jadi switch lah, switch on, so macam dia short lah, jadi short. So the result in a half wave output with a peak value of 0.7, let's say this is, dia pakai silicon, so dia akan kurang lah daripada VP ini. So untuk tahu nilai VP out yang mengalir yang pada RL, kita punya load resistance ni ialah VP out is equal VP in yang sini, katalah sini adalah 100 volt. So dia, kita kena tolakkan dengan 0.7 volt. So let's say kalau kat sini, kalau VP out is equal VP in 0.7, so awak akan dapat 99.3 volt. Okay, boleh faham kenapa kita tolak 0.7 di sini? Faham eh? Sebab dia gunakan silikon saja. Yes, sebab dia gunakan silikon. Kalau dia gunakan germanium, kita kena tolak dengan 0.3. Ada soalan, dia tak akan bagi awak sama ada dia ialah silikon diode ataupun dia silikon diode ataupun dia germanium diode. Tapi dia akan bagi kod diode tu. Contoh IN berapa, 4001 ke tu. So dari situ awak kena tahu yang kod ni, diode kod ni dia menggunakan silikon ke, dia menggunakan germanium ke. So sometimes soalan dia tak provide tapi dia menggunakan kod produk tu of diode. Okay, transformer coupling advantage. Okay, this is dah start full wave eh. Tadi half wave, so kita tengok pada full wave. So apa itu transformer coupling advantage? Ialah first dia akan allow the source ni, source ni to step up or step down as needed. So let's say awak tahu kan fungsi transformer, sama ada dia akan menaik atau menurunkan voltan, betul? Bergantung kepada jumlah gegelung ni. Betul tak sifat transformer? Betul sir. Okay, the AC source is electrically isolated from rectifier. So AC source dia macam dia bila dia dah supply kat sini, dia akan jadi ni lah, dia macam terpisah daripada rectifier, thus preventing a short hand circuit. So dia dah bila dia dah provide yang daripada transformer ni secara langsung, dia boleh prevent daripada short hazard pada secondary circuit kita. So output voltage VP secondary is equal
N secondary ni over N primary. So let's say lah kat sini ialah step down transformer. So 20 nisbah 1. Itulah 20 nisbah 4 ke, okay. So dia ialah step down. Kata sini ialah input awak ialah 240 volt. So dia turunkan sebanyak 20 kali ganda. So 240 bagi 20. So dapatlah nilai awak punya voltage tu kat situ. Voltage pada pada 1 bahagi 20 darabkan dengan 240. So awak akan dapat, kalau kita gunakan kata ini ialah step down transformer, input kita kat sini ialah 240 volt. So bila kita step down, dia akan bergantung pada ratio ialah 20 nisbah 1. So dia akan step down sebanyak 240 bahagi dengan 20. Awak akan dapat kat sini ialah 12 volt. Okay, macam mana nak kira dia? Okay, contoh di sini VP si VP ni sama dengan N sec bahagi dengan VP secondary bahagi yang ini ialah N, N secondary bagi over primary ni nisbah ratio dia, darabkan dengan VP primary ni where VP primary ni sama dengan Vin. If VP primary equal dengan VP secondary any, that's VP out. VP out kat sini sama dengan VP secondary or VP VP yang ini, VP out is equal VP secondary. VP out kat sini eh, VP out ni tolakkan dengan 0.7 untuk silikon diode. Okay, contoh kat sini, determine the peak value of the output voltage kat sini, the turn ratio, turns ratio kat sini ialah 2 to 1. The ratio is 2 to 1. So kat sini kita ada 170 volt AC. Okay, so dia suruh kita cari ialah V peak value of the output voltage. So kita tahu kat sini 170 volt ialah kita punya Vin. So Vin sama dengan sama juga dengan V primary, V peak primary. So kat sini juga ialah 170 volt. And then nak tahu berapa jumlah nilai voltage pada sini. Berapa V kat sini? V V secondary kita. So kita nak tahu dia. So dia punya nisbah dia dapat dia punya formula dia ialah sama macam gini. Formula asal dia, VP secondary bahagi dengan VP primary sama dengan nisbah dia ialah N secondary bahagikan dengan N primary. So bila dia nak dapatkan VP, VP secondary ni, so N secondary bahagi dengan N darabkan dengan VP primary. So N secondary kita ialah 1, yang ini 1, N primary kita ialah 2, kat sini 2.
masukkan duit sini, daratkan dengan VP primary kita ialah 170 sebab dia sama dengan nilai V in. So awak dapat VP yang kat sini ialah 85 volt ni kat sini. So input untuk second circuit ni, second loop ni, second circuit ni ialah 85 volt. So nak tahu rectified fit voltage, so VP out yang kat sini sama dengan VP set secondary tolakkan dengan 0.7 volt. Sebab IN4002 ialah silicon diode. Ni kod untuk silicon diode. 1N4002 ialah kod untuk silicon diode. So awak tolakkan 0.7. So jawapan awak output pada RL ialah 84.3 volt. Okay. Boleh faham tak untuk example half wave rectifier ni? Faham, sir. Faham eh? So dia menggunakan, awak kena faham, awak kena tengok ni ratio ni yang penting. Ratio ni penting. Tapi ratio ni baru kita boleh tahu sama ada kita punya transformer ni ialah step up ataupun step down. Kalau nilai primary lagi besar daripada nilai secondary ialah dia ialah step down transformer. Kalau nilai secondary lebih tinggi daripada nilai primary, dia ialah step up transformer. Okay, seterusnya kita tengok pada AC input yang menggunakan center tap full wave rectifier. Okay, di mana beza dia dengan half wave rectifier. Half wave rectifier kita hanya menggunakan satu jenis diode. Tapi untuk center tap full wave rectifier, kita ada dua diode di mana D1, D2. And then kita groundkan. Kita ground pada transformer. So dipanggil, sebab tu dipanggil center tap. The input voltage is coupled through the transformer to the center tap. So secara tak langsung, sepatutnya kat sini ialah full, kita dapat V set kita kan, V secondary. Instead dah dapat full, kita bahagi dua. Maksudnya dia bagi dua. That's why this half V secondary bahagi dua, another half ialah V secondary bahagi dua. Di mana pada yang atas ni, pada yang upper side ni, hanya positive cycle kita, yang ini positive cycle kan, kita ada ini kan, kita ada ni positive negative, kita ada positive negative cycle. Positive cycle sahaja pada yang atas ni, positive cycle yang berfungsi sebab sini jadi reverse bias. Manakala pada negative cycle yang ini, dia akan berfungsi yang ini. So dia akan jadi ini function, ini akan dapat output sampai sini ialah reverse bias. So output dia ambil daripada RL ni. So half of the total secondary voltage appears between the center tap, ini ada bagi dua, and each end of the secondary winding. So dia akan contribute lah secara tak langsung. Nanti dia awak akan dapat half wave. Graph dia awak akan dapat macam ni kan. Lepas tu
kosong. Ini kan. Ini kosong. Kalau full wave center tap full wave rectifier, dia akan dapat full wave center tap. Dia akan dapat full wave. Awak akan dapat full wave. Tetapi amplitude dia berkurang. So amplitude dia kat sini berkurang. Instead of dapat, katalah dapat 140, kat sini dapat 100 positif, 100 negatif. Instead of 100 output dia, dia akan jadi dalam 50 bagi 2. So kat sini dia akan jadi kecil lah. So dia akan berkurang daripada amplitude yang asal. Okay. Kat sini eh. For a positive half cycle of the input voltage, ni half cycle of the input voltage, this condition will forward bias, dia akan forward bias diode D1. Okay, D1 ni akan on, turn on, and the current will flow to RL. RL ni melalui D1. Hence the output will be the same of the half cycle of the input voltage. Since kat sini katalah ini ialah 100 volt. Kata kat sini 100 volt. Kat sini akan jadi bagi 2, 50 volt. Ini pun, bawah ni pun 50 volt. That's why output ni dia akan amplitude dia V in per 2, bagi 2. Dia V output ni ialah V out ni ialah dia akan jadi V set per 2 amplitude dia. Okay, for a negative cycle, negative half cycle yang bawah ni, the condition will reverse bias the diode D1. So diode D1 akan reverse bias and forward bias the diode D2. So the current will flow to RL ni, dia mengalir dari RL daripada ground melalui D2 ke RL. Sebabnya sini dah terputus, ni dah open sikit. Sini dah open sikit. Dan sini tadi, kat sini jadi open sikit. Alright. Okay, setakat ni boleh follow tak? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, saya teruskan eh. Okay, the turn, for example kat sini, turn ratio dia ialah 1:1. Okay, 1:1. The turn ratio of the transformer will have an effect to the output voltage. For this case is 1:1, so kita tak payah consider lah dia punya berapa voltage drop ataupun step up atau step down voltage ni kan. So if the transformer turn ratio is equal 1, the peak value of rectified output kat sini, voltage is equal to half of the peak value input minus the potential barrier. Okay, let's say kalau dia menggunakan 1:1 transformer. Okay, 1:1 transformer di sini. So dia menggunakan, so automatically VP ialah kat sini, VP bahagi 2. So dia punya positive cycle ialah VP primary bahagi 2. Negative cycle ialah VP primary bahagi 2. And then
untuk dapatkan output ni, output pada nilai ni, berapa nilai output sebenar pada RL ni ialah, dia punya amplitude ialah VP bahagi 2 tolakkan dengan yang ini. Tolak yang ini ataupun yang ini. Yang ini, so dia akan tolakkanlah 0.7. So let's say kalau D1 and D2 menggunakan diode yang sama. So kita akan tolakkan VP primary bahagi 2 tolakkan 0.7. So awak akan dapat nilai output pada RL ni. Tu untuk contoh dia menggunakan ratio 1 to 1. Okay, now kita tengok contoh di mana dia menggunakan ratio 1 to 2. Okay, show the voltage waveform across each half, okay, of the secondary winding and across RL. Okay, tu jadi across RL dengan across yang ini, secondary ini. When a 100 volt peak sine wave, okay, peak to peak sine wave is applied to primary, this primary winding. Okay, tu soalan pertama. And then soalan kedua, what minimum PIV rating must be the diode have? Okay, awak try dulu soalan yang pertama ni. Okay, dia suruh cari nilai voltage untuk half of secondary winding and also V out pada RL tu. So, awak buat dulu. Okay, try dulu. Macam mana nak buat soalan. So untuk yang A ni, kita tahu di mana kita punya B
cari VP, okay, VP set kita. Sama dengan n-sec kan, n-secondary bahagikan dengan n-primary darabkan dengan v-primary. So dia akan sama dengan 1 nisbah 2 darabkan dengan 100 volt. So kita dapat 50 volt. Tu baru VP6. So kita nak tahu berapa pada each step. So kita kena bahagi 2. So each ni ialah sini dapat 25. And then another half dapat 25. So dia punya jawapan VP pada yang half tu ialah VP bagikan dengan 2, so awak akan dapat 25 volt. And nak tahu berapa V out, V out is equal VP bahagi 2 tolak dengan 0.7 volt. So awak akan dapat 25, dapat 24. 24.3 volt. Sir. Ya. Cuma nak tahu kod diode tu. Kod diode ni kena search lah, Google lah. Kena awak cari je IN4001. 1N kot, 1N4001 dia akan keluar lah. Type kod tu memang dia saya tengok IN4001 diode specification. Actually sebenarnya kalau awak type search IN4001 di Google ataupun di tu sebenarnya dia akan keluar satu data sheet specification. Nanti ada specification tu baru kita tengok berapa dia punya barrier potential dia, berapa barrier potential voltage. So kat situ dia akan tunjuklah. Kalau awak tahu dia ialah, kalau automatik awak tahu dia ialah sejenis silicon diode, dah tahulah tu 0.7. Sebab dia bila bagi 1N401 diode ni automatik kita kena tahu specification dia lah. Ni kena sama ada kena, caranya ialah dengan merujuk pada manual spesifikasi produk tu lah sendiri. Kalau macam kita sekarang ni dah ada online, so boleh search je lah secara online dia punya data tu kan, IN401 tu. Boleh faham? Boleh je. Boleh eh? Kenapa macam mana? Okay. Untuk PIV, PIV ialah peak inverse voltage. Peak inverse voltage ni ialah the PIV of a diode is the peak voltage across the diode. Okay. Across the diode kita tu when it reverse bias. So berapa nilai peak voltage? The PIV rating of the diode is the maximum PIV that the diode is able to withstand when it is reverse bias. So PIV ni ialah satu voltan di mana berapa maximum voltage yang boleh melalui diode kita, melepasi diode kita maksudnya voltan ni voltan maksimum yang takkan merosakkan diode kita. So if more than this value, possible diode kita rosak akan berlaku. So untuk
PIV, PIV untuk center tap, dia punya PIV kita kena bukan satu, bukan satu VP tapi dua VP, di mana VP out, dua VP out. Sebab nilai yang kita guna tu ialah half kan. So kita kena kira dia PIV untuk center tap full wave ni, PIV yang ni B, PIV is equal 2 VP up tambahkan dengan berapa potential value kita. Kalau kita guna silikon ini ialah 0.7 volt. Saya pecahkan dulu. Right, so nilai tadi tu, so PIV untuk center tap, so VP out ni, so VP out kita dah 24.3, so 2 darab 24.3 tambahkan dengan 0.7, so kita dapat 49.3 volt. Okay, boleh? Boleh saya, boleh. Boleh eh? Okay, next kita tengok pula. Wave patience. Contoh ini senang ikut. Example 8 ni, example 9. Sekejap eh, saya betulkan sikit tajuk dia. Ni example 9. Bridge.
Okey, so sekarang kita akan tengok pula, kita akan lihat adalah AC input full wave rectifier bridge. Okey, full wave rectifier bridge ni kalau dia menggunakan 4 diode. So kita ada D1, D2, D3, D4. Dan 4 diode. And then kita ada satu RL ni, output load kita. Okay. Kita tengok macam mana dia arus tu mengalir. Okay, when the input cycle is positive, okay, positive, diode D1 and D2 are forward bias. So D1 and D2 are forward bias. While diode D3 and D4 are reverse bias. So arus bermula daripada ground di sini. So dia akan on the D2, seterusnya pusing, lalu D1 dan seterusnya kepada RL, resistor ni pada positive cycle, positive half cycle kita. During the positive half cycle of the input, D1 and D2 are forward bias, so the green ni, and conduct current, so arus mengalir pada D1 and D2, while D3 and D4 are reverse bias. Okay, boleh follow? Boleh, sir. Okay, good. Okay, next, when the input cycle is negative, so bila the input cycle is negative, yang bawah ni, diode D3 and D4 are forward bias. Forward bias. And the diode D1 and D2 is reverse bias. So bila dia negative cycle, so dia akan start daripada sini, negative cycle. Dia lawan arah jam lah. Kalau positif dia ikut arah jam, negatif dia lawan arah jam. So dia akan melalui daripada ground, naik ke jumpa D3, naik atas ni, turun balik semula ke sini. And then dia akan jumpa D4 on and RL. So kalau awak perasan beza antara center tap and bridge full wave rectifier ni, output dia sama tapi amplitude dia berbeza. So amplitude pada output ni ialah hampir sama dengan VP secondary ni. Sebab dia tak ada bahagi dua. Kalau yang center tap full wave, kita kena bahagi dua. That's why amplitude output kita menjadi separuh daripada output tu, daripada VP secondary ni. Okay, kita tengok kat sini. Soalannya ialah determine the peak output voltage for the bridge rectifier in this figure, figure 2.41 ni, assuming the practical model. What PIV practical model? Okay, practical model. What PIV rating is required for diodes? So kita cari satu PIV
The transformer is specified. So transformer ni ialah to have 12 volt RMS secondary kat sini. RMS 12 volt. Ini ialah 12 volt across the primary. Dia ada 120 volt across the primary. Kat sini dia ada 12 volt across the secondary. So dia ada bagi kita VRMS kan? VRMS ni kita kena dapatkan V-peak. Okay. Kita dapatkan V-peak sebab dia tricky kat sini adalah RMS secondary. Okay. So nak dapatkan V-peak kita kena guna ni pada secondary eh. Pada secondary type ya V-peak. VP secondary is equal VRMS RSM lah. Sekejap. Okay, V. R. M. S. Darabkan dengan 1.414. Tahu kan? Kenapa? Apa kaitan dia? V peak dengan ni. VRMS. V peak apa secondary sama dengan 1.414 VRMS. Sebabnya ialah satu empat satu empat ni ialah sama dengan set dua lah. Okay. Ini kena tengok balik teorita. Kena tengok lewat nota teorita kenapa V peak equal set dua VRMS. So awak akan dapat V peak awak ialah lebih kurang 17 volt. So VRMS awak ada 12. So 12 kalikan dengan set 2. Set 2 darabkan dengan 12 volt. So, akan dapat 16.97 which is lebih kurang 17 volt. Okay. Boleh follow tak kenapa boleh dapat 17 volt ni? Boleh follow? Boleh sir. Okay boleh eh.
Boleh sir, boleh. Okay, nak kira VP out. VP out. So kita kena tolakkan 17 volt. Tolak 0.7 D1. Tolak lagi 0.7. Sebab dia ada dua diode yang on kan? So 0.7, 0.7 kan? Kat sini 0.7, 0.7. So awak akan dapat diode awak VP out awak ialah 15.6 volt. Okay. Boleh faham kenapa kena ada dua 0.7 dan 0.7 ni? Sebab dia punya dua diode eh? Yes, dua diode yang akan on, iaitu D2 combination je ialah sama ada D2 dengan D1 dan D3 dan D4 kan? So let's say ni kalau ni D2, ni ialah D1 ataupun D3. D3 D4. Right? Sir. Ya. Yeah. Macam mana boleh dapat 17 volt tu? Okay. Ni set to rumus yang awak belajar cerita ialah V peak sama dengan set 2 VRMS. Set 2 kalikan dengan VRMS. So set tu ialah 1.414 ni darabkan VRMS. Kat sini dia tunjuk VRMS ialah 12 volt. So darabkan set tu darabkan dengan 12 volt di sini. So 12 volt. So awak akan dapat 16.97. Lebih kurang 17 volt lah tu. Bila je. Boleh faham? Boleh sir. Terima kasih. Yang ini kena tengok balik rumus yang awak belajar circuit analysis eh. VP is equal set to VRMS. Kenapa ni? Ha, ni kena tengok balik circuit analysis minota. Okay, sekarang dia nak tanya berapa PIV untuk diode. Okay, PIV untuk diode. Kita ambil ni, VP out ni. Nilai PIV. Okay, PIV is equal VP out tambahkan dengan berapa VD lah dayak tu sama dengan VP kecil lah 15.66 volt tambah 0.7 volt. So akan dapat 16.3 volt. So 16.3 volt ni ialah maksimum voltan yang boleh melalui diode kita pada condition reverse bias. Maksudnya daripada reverse. So supaya dia tak rosakkan kan. Kalau perasan ada graf tu dia adalah dia ada reverse bias dengan forward bias. Reverse bias pun dia ada maksimum voltan. Maksimum voltage dia, condition di mana kalau more than this type of voltage, possibility kemungkinan kita punya diode tu rosak adalah tinggi. Oh, sir. Yeah. Kenapa tadi example 8 tu masa kira PIV VPL kena darab dengan 2, yang ni tak perlu. Sebab kita darab 2 sebab kita pecahkan dia 2 ni kan. VSEC ni kan kita bagi 2. Kat sini. Actually dia full wave dia kat sini kan. Tapi instead sebab kita dah bagi 2, that's why kita kena darabkan dengan 2. VP out yang full ni. Boleh faham? Faham sir, faham. Terima kasih sir. Sebab kita bagi 2 kat sini kan tadi. That's why kita kena darabkan dengan 2.
instead yang kat sini kita tak ada, kita tak groundkan pada, kalau full wave kita tak buat, kita tak groundkan pada transformer. Kita groundkan dia pada load tu. Instead yang ini kita groundkan dia pada transformer. Kan? Kita ada satu ground pada transformer ini. Center dia. That's why dia bahagi dua yang tu. Punya primary secondary voltage kita bagi dua. So kalau yang macam full wave ni kita tak groundkan pada transformer, tak ada ground, tapi kita groundkan pada load saja. Yang ini kita combine load dan transformer. So, beza dia untuk full wave dengan center tap bridge, center tap rectifier, full wave rectifier dengan bridge rectifier ni, perbezaan dia ialah pada output. Output yang keluar tu, kalau full wave, output dia hampir sama dengan VP secondary. But, tapi sebab kita tolakkan dengan diode punya VD tu, so dapatlah kurang sikit daripada yang full wave ni. Instead of ini, dia dah bahagi dua kan, bagi dua atas ni, bagi bawah, so dia kecil lah. So VP, sebab tu dia punya output dia VP kat sini, kalau ini case 1.1 lah, VP, let's say VP secondary bahagi dua, tolakkan dengan 0.7. Right? Okay. Kita tengok summary dia, ialah di sini. Kita ada half wave rectifier. Half rectifier kita ada output voltage waveform. Kalau tengok ialah V peak value of the output. Okay. Peak value of the output ialah P out kat sini. VP out is equal VP sec, ni VP sec kat sini, VP secondary tolakkan dengan 0.7. Okay, in this case dia bagi contoh untuk silicon diode, eh. The average value of output untuk halfway dia ialah VP out bahagikan dengan pi. Sebab dia sepatutnya 2 pi tapi kita dapat 1 je kan. And then diode peak inverse voltage PIV is equal VP kat sini, ini sama. And then peak value of output kat sini ialah untuk yang center tap full wave rectifier. So VP out kat sini bahagi dengan 2, tolak dengan 0.7. Average VP, 2 VP out bahagi pi. Diode peak inverse voltage 2P, ni 2P out ni, tambah dengan 0.7. Ni output waveform dia. Dia separuh daripada input lah, eh. Let's say input kita kat sini, kita punya ni double lah, separuh daripada dia. So dia okay, untuk full wave rectifier, so peak value of output kita kena tolakkan 2 VD ni, VD, 2 VD. When let's say kalau kita guna silikon, kita tolak 0.7, so dapat 1.4. Average value of output, V average kita ialah VP out. VP out ni bagi pi ni sama, similar dengan ni, tapi value dia berbeza sebab value dia 2 kali lebih besar. Diode peak inverse voltage PIV ialah VP out plus 0.7. Okay, dia ada beza sikit lah, eh. So ini summary ringkasan antara half wave rectifier, center tap full wave rectifier and full wave
rectifier. Okay, ada soalan? Ada soalan kelas? Tak ada soalan. Okay, saya stop dulu kuliah sampai sini. Boleh? Lepas tu kita akan sambung kuliah kita seterusnya pada hari Ahad. Boleh? Boleh. Alright. InsyaAllah, sir. Okay. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi hari Ahad. Untuk next week, hari Rabu, kalau ikutkan kalender akademik, tak ada kuliah. Iaitu cuti khas sempena Deepavali. So hari Rabu, ada tak dalam classmate kita daripada bangsa India? Tak tahu eh? So perlu ke saya buat kuliah ataupun saya stop? Saya follow je, sir. Okay, nanti kita akan discuss later. Yes, kalau ikutkan, okay, kalau ikutkan, kalau kita habis, kita boleh habis chapter 2 ni by Sunday, kalau hari Ahad, so kita tak payahlah buat kelas untuk hari Rabu tu, eh? Boleh? Boleh, sir. Alright. Okay, jumpa lagi hari Ahad nanti. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Dan waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih.